Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua rekan-rekan saya di Kolej Singkatan 6. Seperti yang kita tahu, pada minggu hadapan kita bakal menghadapi peperiksaan STPM semester 1. Jadi sebagai wakil daripada BK28, saya mendoakan kepada semua rekan seperjuangan untuk berjaya dalam menduduki STPM semester 1 nanti. Sebagai tips, kita hanya boleh percaya diri dan banyakkan berdoa dan bersabar pada bagi menghadapi STPM dalam keadaan COVID yang makin meningkat ini. Jadi semua, saya berharap semua menjaga kesehatan di luar sana dan buat yang terbaik. Oke. One. Let's do our best. Kami lah juara!